Hai, saya Yobin. Hari ini saya akan bincangkan inisiatif-inisiatif utama MESTEC bagi sektor alam sekitar dan perubahan iklim. Pertama, meningkatkan penguatkuasaan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Seperti apa yang kita sedia maklum, penguatkuasaan Akta Kualiti Alam Sekeliling perlu ditingkatkan. Tidak gunanya kita ada undang-undang yang ketat tanpa penguatkuasaan. Oleh sebab itu, MESTEC telah menetapkan sasaran untuk Jabatan Alam Sekitar agar meningkatkan 100% kes pendawaan dan kompaun penguatkuasaan Akta Kualiti Alam Sekeliling pada tahun 2019. Kedua, mengubah undang-undang baru untuk meningkatkan pengawalan pencemaran di Malaysia. Akta Kualiti Alam Sekeliling yang sedia ada digubal pada tahun 1974. Sejak itu, negara dan industri kita telah pesat berkembang. Oleh itu, MESTEC sedang dalam proses mengubah rang undang-undang baru untuk memastikan segala undang-undang dan peraturan alam sekitar sentiasa berdaya untuk menangani isu pencemaran yang terkini. Dalam akta baru ini, hukuman kes pencemaran alam sekitar akan ditingkatkan. Kami meletakkan sasaran untuk membentang rang undang-undang baru ini kepada Parlimen pada hujung tahun 2019. Ketiga, menangani isu pencemaran sisa plastik dalam lautan. Antara isu pencemaran yang kian berleluasa bukan sahaja di Malaysia tetapi di peringkat antarabangsa adalah isu pencemaran sisa plastik dalam lautan atau marine litter. Isu pencemaran sisa plastik ini mempunyai dua sumber yang MESTEC sedang giat menangani. Satu, pengimportan sisa plastik dari luar negara. MESTEC telah meningkatkan operasi penguatkuasaan atas kilang-kilang kita semula sisa plastik haram. Pada masa yang sama, kita sedang berusaha untuk memastikan aktiviti-aktiviti pengimportan di pelabuhan tidak disalahgunakan untuk membawa masuk sisa plastik yang kotor yang tidak mampu dikita semula secara mesra alam. Saya sendiri telah banyak kali turun bersama pasukan penguatkuasaan untuk menggerakkan operasi penguatkuasaan di tapak-tapak kilang dan juga di pelabuhan untuk memastikan negara kita tidak menjadi tong sampah dunia. Namun begitu, sisa yang diimport hanya merupakan sebahagian daripada sumber pencemaran sisa plastik dalam lautan. Kami juga sedang berusaha untuk mengurangkan sisa plastik domestik. Pada Oktober 2018, kami telah melancarkan Roadmap Towards Zero Single Use Plastic by 2030. Roadmap ini merangkumi 4R. 3R kita biasa dengar, Reduce, Reuse, Recycle. R terbaru yang kita memperkenalkan melalui roadmap ini ialah Replace. Inisiatif Replace adalah untuk memangkin pertumbuhan industri plastik mesra alam seperti bioplastik untuk mengganti plastik konvensional yang dibuat daripada bahan hidrokarbon yang tidak dapat dilupuskan. Dengan itu, bermula tahun 2019, insentif cukai Pioneer Status telah diperkenalkan kepada syarikat-syarikat yang menggiatkan pembatuan bioplastik di Malaysia. Kami berharap dengan insentif ini, kita bukan sahaja boleh memelihara alam sekitar tetapi juga dapat memangkin pertumbuhan ekonomi hijau dan sekaligus mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan di Malaysia. Keempat, bersedia untuk perubahan iklim. Isu perubahan iklim adalah satu cabaran masa depan yang kita harus mula menangani dari sekarang. Oleh itu, MESTEC sedang membangunkan pelan adaptasi dan mitigasi terhadap ancaman perubahan iklim. Dengan itu, kami dalam proses untuk menukarkan fungsi salah satu agensi di bawah MESTEC untuk menjadi satu pusat perubahan iklim kebangsaan, National Climate Change Center, yang berperanan untuk menyediakan negara kita untuk menangani cabaran perubahan iklim. Kelima, penggalakan skim pembiayaan untuk teknologi hijau. Untuk menggalakkan lebih banyak projek hijau dan memangkin pertumbuhan industri hijau, kerajaan telah menawarkan beberapa insentif kewangan. Satu, Green Technology Financing Scheme 2.0. Ia menawarkan pemberian subsidi berfaedah sebanyak 2% dan 60% jaminan pinjaman. Jumlah pinjaman GTFS adalah RM2 bilion untuk tahun 2019 dan 2020. Dua, Green Investment Tax Allowance, GITA. Ia memberi insentif cukai kepada syarikat-syarikat yang membeli produk ataupun perkhidmatan hijau. Tiga, Green Income Tax Exemption, GITE. Ia memberi pengecualian cukai kepada pelabur-pelabur yang melabur dalam sektor teknologi hijau. Selain daripada GTFS, GITA dan GITE,
Kementerian ini juga telah menumbuhkan Green Financing Task Force yang diterajui oleh Suruhanjaya Security. Task Force ini bertujuan untuk memberi cadangan polisi kepada kerajaan bagi memangkin pelaburan swasta di industri hijau. Ini adalah inisiatif-inisiatif utama bagi sektor alam sekitar dan perubahan iklim. Marilah kita bersama-sama memelihara alam sekitar untuk generasi akan datang.